Hai pelajar, Cikgu Kartik, Guru Pengajian Perniagaan Pusat Tingkat 6 SMK Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Apa khabar? So kita jumpa kali ini untuk bincang bahagian yang kedua dalam kewangan, okey, iaitu berkaitan dengan penyata kewangan, okey. So Cikgu akan bincang dua bahagian. Satu, siapakah pihak yang berkepentingan? Okey, siapa yang memerlukan penyata kewangan? Dan bahagian kedua kita akan analise, kita tengok balik uh, apakah tiga penyata kewangan iaitu penyata pendapatan, kunci kira-kira dan penyata aliran tunai dan kita akan bincang kenapa setiap penyata ini penting dan apa komponen utama dalam penyata tersebut. Okey. Okey, so penyata kewangan ni apa? Penyata kewangan ialah satu dokumen rasmi sesebuah perniagaan dan dokumen ni akan melaporkan kedudukan kewangan perniagaan untuk tempoh tersebut. Jadi dengan melihat dokumen ni, kita dapat melihat apakah kedudukan kewangan syarikat tersebut untuk tempoh katakan setahun. Okay. So dia menunjukkan beberapa maklumat seperti adakah syarikat ini mendapat untung atau rugi. Okay. Berapa jumlah aset atau harta yang dimiliki oleh perniagaan. Berapa liability atau hutang yang dimiliki oleh perniagaan. Berapa equity ataupun modal seseorang perniaga atau modal perniagaan. Okey. So ada tiga penyata utama iaitu penyata pendapatan, kunci kira-kira atau dikenali sebagai penyata kedudukan kewangan dan yang ketiga penyata aliran tunai. Okey. Ada ramai pihak yang menggunakan penyata ni. Okey, untuk membuat keputusan seperti adakah macam bank kan, dia perlu penyata kewangan ni untuk menentukan adakah nak bagi pinjaman atau tidak. Kalau kamu seorang pelabur, okay, kamu nak buat keputusan nak beli saham atau tidak, nak melabur dalam perniagaan atau tidak. Okay. Agensi kerajaan seperti lembaga hasil ni akan menentukan jumlah cukai yang perlu dibayar oleh perniagaan tersebut. Okay. Right. Siapakah pihak yang memerlukan penyata ni, Okay. Pihak berkepentingan yang pertama ialah pemilik, pelabur atau pemegang saham. Okay. So, tiga pihak ni atau tiga Unit ni dia perlukan penyata ni untuk pastikan adakah modal ni dilaburkan dengan cekap. Okey, pemilik perniagaan dia nak tahu adakah pengurus syarikat ni menggunakan modal yang dilaburkan dengan baik atau tidak. Okey, mereka juga boleh menilai prestasi pihak pengurusan. Kalau pihak pengurusan ni bijak atau pandai menguruskan modal ni, mungkin mereka akan melantik semula mereka. Kalau tidak, dia akan ganti dengan pasukan pengurusan yang baru. Okay. So dapat melihat keberuntungan peniagaan. Adakah syarikat ini profitable atau tidak. Okay. mengetahui pencapaian peniagaan. Sebab kedudukan kewangan ini akan beri kesan pada harga saham. Jadi kalau syarikat ini sentiasa mendapat untung, harga saham akan meningkat. Okay. Dan mereka juga boleh buat keputusan. Adakah nak kekalkan pegangan saham atau tidak. Kalau syarikat tu sentiasa mendapat keuntungan, ini menunjukkan mereka akan bayar dividen yang banyak. So, mereka akan kekalkan pegangan saham atau beli saham baru. Okay. Dan untuk bakal pelabur, okay, mereka yang akan melabur ni, mereka juga perlu tahu prestasi perniagaan. Adakah nak melabur atau tidak. Okay. So, ni pihak berkepentingan yang pertama. Okay. Pemilik, pelabur dan juga pemegang saham. Okay. Kumpulan yang kedua ialah pembekal atau pengetang. Okay. So, pembekal ni orang yang memberi atau menyebab, menyediakan bekalan barang. Okay. Bekalan barang ni ada kalanya dia bagi secara kredit, okay. secara hutang. Lah. Pemutang ialah orang yang bagi pinjaman. Okay. So, pembekal ni dia nak tahu adakah syarikat ni mampu bayar balik atau tidak. Kemampuan ni bergantung pada prestasi perniagaan. Dia akan tengok penyata kewangan ni. Kalau syarikat ni sentiasa mendapat untung, menunjukkan mereka mampu bayar balik. Okey. Dan ini juga bantu mereka menentukan jumlah kredit. Okey. Adakah kredit ni boleh diberikan secara jumlah yang besar atau kecil. Dia bergantung pada penyata kewangan. Tempo kredit. Ha, kalau syarikat yang kukuh, mereka boleh bagi tempo kredit yang panjang. Okey. Yang ketiga, pihak pengurusan, managers. Okay. Management ni, dia perlukan penyata kewangan ni untuk buat keputusan perniagaan yang tepat. Okay? Mereka boleh buat keputusan. Adakah nak buat pelaburan yang baru? Adakah nak buka cawangan baru? Okay? Adakah melancarkan produk baru? Ini bergantung pada penyata kewangan. Okay? Mereka juga boleh mengambil tindakan untuk betulkan kelemahan atau kesilapan. Mereka nampak adakah mana perbelanjanya banyak Kenapa keuntungan merosot? Okey, kenapa jualan merosot? Mereka boleh mengambil tindakan berdasarkan maklumat dalam penyata kewangan. Okey, dan boleh buat perancangan masa depan iaitu perancangan jangka pendek atau jangka panjang. Okey, jangka pendek ni untuk menyelesaikan masalah terkini. Jangka panjang ni untuk tempoh yang lebih lama. Okey. Dan penyata ini juga menunjukkan prestasi pengurusan mereka kalau syarikat tu berjaya mendapat untung yang banyak menunjukkan syarikat ni aa, pengurusan ni aa, pengurusan yang cekap okey atau sebaliknya okey okey pesaing aa, kita perlukan penyata kewangan ni untuk menilai prestasi kewangan pesaing okey kita nak tengok pesaing kita pesaing yang kuat atau tidak okey ini menentukan alat tuju atau kemajuan atau kemunduran perniagaan kita boleh buat perbandingan kalau kita dengan pesaing ni dapat untung yang lebih kurang sama menunjukkan kita ni boleh bersaing lagi. Okey. Katakan pesaing ni dapat untung yang banyak dan kita pula mengalami kerugian, maksudnya kita ni kurang daya saing. Okey, mungkin perniagaan kita terpaksa ditutup atau gulung tikar ya. Okey, kesatuan sekerja. kesatuan sekerja ni menggunakan penyata ni untuk membuat tuntutan kenaikan gaji. Okey. So kalau penyata kewangan menunjukkan mereka dapat bonus yang banyak. Kesatuan sekerja bolehlah tuntut kenaikan gaji atau bonus yang lagi banyak atau ganjaran kewangan yang lain. So, kemampuan syarikat membayar ganjaran ni banyak bergantung pada prestasi kewangan. Okay. pihak yang keenam, pembiaya. Okay, pembiaya bank atau institusi kewangan. Uh, yang ni mereka yang bagi pinjaman kan. Jadi penyata ni membantu menilai kemampuan bayar balik. Okey. Adakah peniaga ni mampu bayar balik pinjaman atau tidak? Berapa jumlah yang boleh diluluskan? Okey. Kalau prestasi kewangan dia bagus, nak kita boleh sediakan pinjaman yang lebih besar. Okey. Dan juga berapa cepat mereka kena bayar balik. Kalau syarikat ni bermasalah, bank akan sediakan tempoh yang singkat sebab dia menanggung risiko yang tinggi. Okey. Inilah pihak yang memerlukan penyata kewangan eh? dan last Akhir sekali adalah agensi kerajaan. So ada tiga agensi kerajaan. Satu ialah Suruhanjaya Syarikat Malaysia. Okey. Atau SSM. Setiap syarikat ni wajib menyediakan penyata kewangan setiap tahun. Okey. Yang kedua lembaga asil dalam negeri dia gunakan penyata ni untuk menentukan pengiraan cukai. Okey. Jabatan perangkaan atau jabatan statistik ya. Dipanggil DOSM. Okey. Department of Statistics. Mereka gunakan penyata kewangan ni untuk mengumpul data. Okey, so tiga pihak ni perlukan penyata kewangan. Okey, alright, jenis penyata kewangan ni macam cikgu sebut tadi kan ada tiga. Okey, yang pertama ialah penyata pendapatan, income statement. Penyata pendapatan ni menunjukkan ringkasan hasil. Okey, berapa hasil yang kita dapat, berapa belanja kita, adakah kita mendapat untung atau rugi. Okey, so kenapa penyata ni penting? Penyata ni membantu pengurusan untuk merancang sasaran jualan tahunan. Okay. Our annual target sales. Lepas tu sasaran bulanan, harian dan sebagainya. Okay. Based on apa yang kamu dapat. Okay. Merancang kos barang jualan. Kos barang jualan ni sangat penting. Dia memberi kesan pada keuntungan kita. Okay. Kalau kita tak kawal kos, kita akan dapat untung yang rendah. Okay. Pastikan belanja operasi adalah rational. Rational maksudnya berpatutan. Okay. Sebab Belanja operasi yang tinggi akan menyebabkan untung bersih kita rosak. Okay? Dan juga beri mempengaruhi keputusan pihak pembiaya atau pembekal untuk menyediakan kemudahan kredit. Okay? Dan kita boleh buat perbandingan antara penyata pendapatan sebenar dengan proforma. Proforma ni maksudnya kita membuat ramalan. Okay? Supaya boleh mengambil tindakan pembetulan. Okay? Ini adalah contoh penyata pendapatan. Okey, kalau kamu perhatikan ada maklumat seperti jualan, kos jualan, stok awal, belian, okey, dan kita akan dapat untung kasar sebanyak RM620, okey, tambah dengan hasil. Jadi, kita dapat 1740 dan tolak belanja, kita dapat untung bersih sebanyak 1260. Itu dipanggil penyata pendapatan. Jadi, kita nampak berapa jualan, berapa untung kasar dan berapa untung bersih. Jadi bayangkan kalau belanja kita meningkat, okey, belanja kita meningkat, ini menyebabkan untung bersih kita berkurang. Okey, kos jualan meningkat boleh menyebabkan untung kasar semakin berkurang. Okey, so kita kena buat tindakan a proaktif untuk mengatasi masalah yang berlaku ya. Okey, kunci kira-kira atau penyata kedudukan kewangan ni dia menunjukkan berapa aset yang kita ada. Okey, berapa harta yang kita ada, berapa liability atau hutang kita dan berapa equity atau modal pemilih untuk tahun tertentu. Okey, yang ini menunjukkan bagaimana syarikat membuat pelaburan ke atas harta dan apa sumber kewangan yang telah digunakan. Okey, so yang ini membantu kita untuk merancang pelaburan. Okey, merancang pelaburan contohnya beli aset pada masa akan datang untuk mendapat keuntungan. Okey, dia juga merancang pembiayaan dan modal kerja untuk membiaya belanja operasi. Okey, berapa modal kerja yang diperlukan untuk belanja operasi seperti bayar sewa, okey, bayar gaji dan sebagainya. Okey, inilah contoh kunci kira-kira. Ada banyak format dia untuk menyediakan kunci kira-kira. Cuba bagi contoh T. Okey, contoh yang paling mudah. So, bahagian sebelah kiri ni ada aset iaitu aset semasa dengan aset bukan semasa atau dipanggil aset tetap. Okey. So, jumlah aset kita kita ada RM153,000. Okey. Asset semasa ni contohnya tunai, akaun belum terima maksudnya uh, penghutang yang belum bayar kepada kita. Okay, inventory maksudnya stok. Okay, so ni asset semasa. Uh, sebelah kanan ni kita ada liability semasa, liability jangka panjang dan juga equity pemilih. Okay, liability semasa maksudnya hutang semasa. Okey, akaun belum bayar maksudnya kita belum bayar kepada pemutang atau pembekal. Okey, overdraft, pinjaman jangka pendek, kita ada pinjaman jangka panjang dan modal pemilik adalah RM46,000. Okey, so ini kunci kira-kira. Okey, penyata aliran tunai atau penyata aliran dana ni dia menunjukkan punca dana dan penggunaan dana. Dari mana datangnya dana dan bagaimana kita menggunakan dana tersebut. Okay. So, kenapa kita perlukan peniaga ini? Dia menunjukkan keupayaan peniagaan menjelaskan liability semasa. Adakah syarikat mampu bayar hutang jangka pendek? Okay. Menunjukkan anggaran perolehan. Anggaran perolehan maksudnya wang masuk. Dan adakah kita melupuskan aset? Okay. Adakah kita menerima aset dan melupus maksudnya kita menjual aset? Okay. Dan dia menunjukkan aktiviti yang boleh mengubah modal equity. Okay. Modal pemilik dan juga struktur pembiayaan perniagaan. Okey, so ni antara kepentingan penyata aliran tunai. Okey. Okey, inilah contoh penyata aliran dana untuk syarikat Aduhai Berhad. Okey, so kalau anda perhatikan ada sumber dana dengan penggunaan dana. Okey, sumber dana ni dana dana beruntung bersih. Okey, so, nilai cukai tertunda maksudnya cukai yang belum dijelaskan. Okey, sorry, di cukai yang telah di Uh, tangguhkan, okay. pendapatan tertahan, tambahan pinjaman jangka panjang, terbitan saham biasa, penjualan aset. Semua ni menyebabkan wang masuk. Okey. Wang keluar ni kita membeli aset. So tambahan dalam aset tetap, kita bayar dividen dan juga pertambahan modal kerja. Okey. Okey, contoh soalan nyatakan empat pihak berkepentingan terhadap penyata kewangan. Salim balik sebahagian soalan eh. Ha? Empat pihak berkepentingan terhadap penyata kewangan ialah seperti apa? Pemodal, okey, atau pemegang saham, okey kesatuan sekerja, agensi kerajaan, pembiaya, okay, pesaing, all this. Huh? Jadi, kamu dapat empat markah. Uraikan tiga pihak berkepentingan. So, sebutkan satu pihak dan kenapa dia perlukan penyata tersebut. Okay. Uraikan tiga penyata kewangan iaitu penyata pendapatan bagi satu urayan, Kunci kira-kira satu urayan, Penyata aliran tunai satu urayan. Okay. C, D dan E berikan maksud dan nyatakan tiga kepentingan atau kegunaan. Okay? Alright, itu saja untuk video yang kedua ni berkaitan dengan kewangan. Jangan lupa subscribe, like dan share. Dan jika ada sebarang kemuskilaan atau komen, bolehlah kamu komen di bahagian akhir. Uh, hey. So, cikgu akan jawab secepat yang mungkin. So, wish you good luck. Bye.